Thank you.
Okay guys, second round of the uji nyali section is done. So now we have the third one. Third one we have key and mule. Okay. Do you love me? Betul lah. Okay, this time camera Hilly akan focus more on the toilet instead of the outside. Hilly akan letak tengah-tengah. Benda dangerous you. Okay. I will put cam like that eh. Focus on the toilet. Lampu pun dia ada. Ni dia boleh bawa. Kalau baik termasuk dengan dia. Okay. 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 Nobody on can pull behind me now. Okay, for this one, kita akan fokus more on the toilet, okay guys? Lepas sikit, ya? Apa? Tak boleh gini. At least kiri kanan yang luar tu pun boleh nampak. Oh, ni nak jauh. Pasal dia nak buat angle. Ya, Alam buat angle. Yang mana? So, korang boleh tengok lah. Okay, fokus more on the toilet side. Okay, yang korang nampak yang dekat tingkap dia kan? Nampak tak yang tingkap kecil dua ni? Yang korang nampak ada benda putih-putih tu, is actually luar punya cahaya. Okay, jangan salah faham eh. Jangan nampak macam ada benda muncul ke kat tingkap kecil tu. It's not eh. That one is the outside punya cahaya. Tapi kalau cahaya tu tertutup. Ah, kalau cahaya tu tertutup, tutup, that means faham-faham je lah. Cahaya no. Ni semua ni dah tidur ke macam mana? 300 lebih orang ni kat dalam. Eh, hai Carut. Tak ada orang komen pun tidur ke? You guys ada lelaki draw? Tidur ke? Belum. Hilly punya admin dah tidur ke? Ada orang? Belum, okey. Denzo? Hilly ni admin, Nas, Denzo tidur ke? Denzo macam tak dekat dalam je. Okey, Denzo ada. Nas ada. Tapi balasannya tak ada? Balasannya, tak jawapannya ada. Tak ada. Hilly ni admin tidur ke? Tidur ke? Gone. Okey. Dia tadi siapa ni buruan tu eh? Sekali Nas kat aku mandilah. Aku takkan tidurnya Denzo. Nish, malam ni lagi dia tengah probation eh. Faham. Saya watch okey. Mami okey. Mami okey. Yang lagi dua tu mami tak ada pun, tak bersuara pun, tak ada jawapan pun. Patut mami kena tidur. Tak masalah. Asal tak tidur eh. Tengah sakit kan. Tak masalah. Dia boleh jawab eh. Saya watch okey. Fokus. Alamak. Sis, tadi bunyi. Tadi macam bunyi ketuk. Macam ada benda jatuh ke atas bumbung pun ada. Dengar macam bunyi ada orang jalan pun ada. Kita dengar tadi. Bunyi macam jalan sirit. Dia buat shuffle lah. Buru lah. Cepat, cokok. Dia buat duduk lama. Macam kat Lecukan Cemetery je ni. Macam je. Macam je. Tapi kita kat the other side. Kita kat kampung Cina guys. Sud. Salam sejahtera. Ini macam detik. Sekejap eh, sekarang dia tengah blur tau pasal ada movement kan. So tak boleh fokus. Because ada lampu and everything. Nama saya Johnny. Saya ni dulu bekas gangster. Saya dulu buat untuk jadi buaya. Jadi kepada perempuan yang macam cicak suka melekat kat tembok, diorang akan melekat kat saya. Eh, teh. Mami dengar kan?
Itu key. Tolong share okay guys. Dah pergi take position. I want to see whether it's blue or not. Yang dekat-dekat sangat. Jauh sikit. Ini dia. Mule duduk ujung sekali, Mule. Ha, key kat situ dah boleh. Mule ujung sekali. Bawah ni.